Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Sarah Ismail dalam Bulletin MBI edisi keempat 2022. Terima kasih kerana menonton Bulletin MBI. Saksikan paparan utama edisi kali ini. MBI terima kunjungan hormat Konsul Jeneral Jepun. MBI bantu 21 keluarga mangsa ribut di Simpang Pulai. Tasik Cermin Eco Park produk pelancongan baharu di Ipoh. Baru-baru ini, Majlis Bandaraya Ipoh MBI menerima kunjungan hormat dari Konsul Jeneral Jepun Orikasa Hiroyuki. Program kunjungan itu sebagai lambang persahabatan dan hubungan antara Ipoh dan Fukuoka Jepun yang sekian lama terjalin menerusi program Bandaraya Berkembang Ipoh Fukuoka. Siri lawatan itu dimulakan dengan kunjungan hormat Konsul Jeneral Jepun Orikasa Hiroyuki ke Pejabat Datuk Bandar Ipoh Datuk Rumaizi Baharin. Bersempena dengan program tersebut, turut diadakan sesi taklimat pengenalan MBI dan status terkini hubungan Bandaraya Berkembar Ipoh Fukuoka yang disampaikan Datuk Rumaizi Baharin. Selain daripada itu, Konsul Jeneral Jepun Orikasa Hiroyuki turut berkesempatan melawat konti radio MBI dan ditemu bual bersama juruhebah menerusi slot Hello Ipoh. Kunjungan sehari itu diakhiri dengan lawatan ke Taman Jepun di Taman DR Seni Vasagam. This relationship between that Fukuoka City and Ipoh City, this is really one of the showcase. It's good friendship Japan and Malaysia. I hope that it's we will strengthen our relationship. It's Ipoh and Fukuoka. I try to at most effort to contribute and support this nice friendship for years to come. Sementara itu, Datuk Bandar Ipoh Datuk Rumaizi Baharin berkata, program Bandaraya Berkembar yang terjalin selama 33 tahun ini telah membuka peluang yang luas dalam sektor ekonomi, perdagangan, sains dan teknologi, sukan, kesihatan dan pendidikan. Sebanyak 21 keluarga di sekitar Simpang Pulai Perak yang kediaman mereka rosak di badai angin kencang bulan lepas menerima sumbangan daripada Majlis Bandar Ipoh MBI. Sumbangan menerusi program MBI Prihatin itu sedikit sebanyak dapat mengurangkan beban keluarga yang terlibat. Bantuan berupa wang tunai dan barangan makanan disampaikan Datuk Bandar Ipoh Datuk Rumaizi Baharin. Untuk maklumat, hari ini kita meneruskan program MBI Prihatin yang mana kita beri sumbangan kepada lebih kurang 21 orang mangsa ribut di kawasan Simpang Pulai beberapa ni. Yang mana kita tengok juga macam di Kampung Tawas itulah dan sebelumnya. Kita tengok juga apa-apa yang kita boleh bantu melalui sumbangan CSR kita. Termasuk juga kalau boleh, kalau nak repair-repair sikit tu kita akan bantu. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada dua buah rumah penduduk yang rosak di Kampung Sengat dan Kampung Baru Simpang Pulai. Hadir sama pada program itu, Ahli Majlis MBI Zon 24 Azmi Murad Muhammad Yusof dan Ahli Majlis MBI Zon 23 Muhammad Anwar Baharudin. Turut hadir pengerusi MCA Bahagian Gopeng, Patrick Yu. Kawasan geotapak Tasik Cermin di Ipoh akan dibangunkan menjadi sebuah taman ekokuari pertama di negara ini. Dikenali sebagai Tasik Cermin Eco Park, ia merupakan antara produk pelancongan terbaru di negeri ini. Exco Perumahan Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Negeri, Datuk Noli Ashlin Muhammad Razi berkata, projek yang dibangunkan di atas tapak bekas kuari seluas 65 ekar itu dimajukan oleh syarikat lantikan Majlis Bandaraya Ipoh MBI iaitu syarikat Tasik Cermin Tourism Sdn Bhd. Apa-apa pun yang dirancang mestilah mempunyai orang kata
orang kata impak kepada alam sekitar yang sangat minimal, tetapi membawa pelbagai orang kata kemudahan. Jadi kita want low impact, low carbon, ya. Sama seperti apa yang disarankan oleh pihak apa ni lah Majlis Bandaraya Ipoh. Jadi ini selari dengan apa yang telah dirancang ya di dalam plan strategik Bandaraya Ipoh, dan kita haraplah ini akan dapat direalisasikan dengan gabungan daripada pihak kerajaan dan pihak swasta serta sokongan daripada penduduk-penduduk tempatan. Beliau berkata demikian pada sidang media pra-pelancaran Tasik Cermin Eco Park di Ipoh. Antara kemudahan yang akan disediakan di kawasan berkenaan termasuklah surau, tandas, kawasan pejalan kaki, kios makanan dan minuman serta tempat letak kereta. Dalam pada itu, Datuk Noli Ashilin turut memberitahu kerajaan negeri akan menjalinkan kerjasama dengan agensi berkaitan antaranya Jabatan Mineral dan Geosains JMG bagi memastikan segala pembangunan yang dijalankan adalah selamat. Dalam perkembangan lain, Majlis Bandaraya Ipoh MBI tidak mengeluarkan sebarang peruntukan berkaitan pembangunan Tasik Cermin Eco Park di Ipoh. Sebaliknya, jelas Datuk Bandar Ipoh, Datuk Rumaizi Baharin, dana yang digunakan untuk tujuan itu ditanggung sepenuhnya syarikat yang dilantik iaitu Tasik Cermin Tourism Senjuan Berhad. Datuk Rumaizi menepis dakwaan salah faham segelintir warga kota berhubung peruntukan yang digunakan dalam projek pembangunan Tasik Cermin Eco Park. Untuk maklumat, MBI tak keluar satu sen. Yang ini sebab yang ini perkara baru. Yang ini perkara baru. Siapa yang rajin baca SDG tu, SDG nombor 17 tu dia kata private public partnership. Untuk maklumat, yang ini hanya melibatkan duit pelaburan. Duit pelaburan daripada syarikat ada satu konsortium. Yang konsortium tu dibawa nama Tasik Cermin Eco Senyum Berhad. Lebih kurang 5-6. Dan ada juga datang daripada dana luar negara. Dan mereka membangunkan, dan tanah itu tanah MBI yang kita sewakan. Dan dalam perjanjian sewa dia, kalau dia melanggar pasal, kita boleh terminate dia 24 hours. Jadi maknanya dana tak dikeluarkan. Cuma kerajaan tempatan kita, MBI boleh ada kuasa untuk mutik ke cukai. Cukai yang dikira syukuran, ia akan boleh benefit pada kita. Dan mereka akan majukan melalui pelaburan mereka sendiri. So yang ini kita ni, kalau apa-apa berlaku pun mereka tanggung risiko lah. Di peringkat kita tak ada tanggung risiko, dan kita tidak apa kalau charge ataupun pajak pun tanah tu bila kita pergi dalam bentuk penyewaan. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di MBI Ipoh. Tambah beliau, melalui projek berkenaan, pelbagai pembangunan pelancongan berasaskan eko telah dirancang dan dibahagikan kepada beberapa fasa demi mewujudkan produk pelancongan baharu Negeri Perak khususnya di Bandaraya Ipoh. Bakti disemai, budi dituai. Itulah ungkapan yang sesuai dizahirkan buat 60 orang petugas Majlis Bandaraya Ipoh MBI yang terlibat dalam misi bencana banjir di Selangor dan Pahang. Kesemua mereka telah diraikan dalam satu majlis penghargaan di MBI. Berucap pada majlis berkenaan, Datuk Bandar Ipoh, Datuk Rumaizi Baharin berkata, kesemua petugas yang terlibat pada misi tersebut telah melaksanakan tanggungjawab yang terbaik walaupun dalam situasi pandemik COVID-19. Beliau mewakili pihak pengurusan tertinggi MBI mengucapkan jutaan terima kasih kepada mereka yang terlibat yang sanggup berkorban masa, tenaga dan keselamatan demi membantu kerja-kerja pembersihan selepas bencana alam di dua negeri yang terlibat. Kesemua petugas MBI yang terlibat pada misi bencana banjir di Selangor dan Pahang telah menerima sijil penghargaan yang disampaikan Datuk Rumaizi Baharin. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Itulah amalan yang sering diterapkan warga kerja Majlis Bandaraya Ipoh MBI dalam membantu sesiapa sahaja yang memerlukan bantuan. Baru-baru ini, di bawah program MBI Prihatin, satu program gotong royong kelolaan Jabatan Perkhidmatan Komuniti dan Kemasyarakatan MBI telah diadakan di Pusat Latihan dan Pemulihan Persatuan Orang Buta Malaysia, Lembah Kinta. Menerusi program itu, seramai 15 anggota dari Jabatan Taman dan Landscape MBI serta 12 anggota MBI dari Jabatan Kesihatan dan Perkhidmatan Perbandaran telah mengambil bahagian dalam aktiviti gotong royong tersebut.
Program yang bermula dari pukul 8 pagi itu melibatkan aktiviti memotong rumput, memangkas dan pembersihan bangunan. Hadir sama pada program itu, Setiausaha Bandaraya Ahmad Munir Ishak, Pengarah Kanan Perkhidmatan, Surveyor Rohayah Abdul Kadir dan Pengarah Komuniti Bandaraya Normala Latif. Diharapkan program seumpama itu dapat diteruskan pada masa akan datang dan sekaligus dapat mencapai hasrat menjadikan Ipoh sebuah bandaraya bestari sejahtera. Baiklah saudara, laporan itu menutup perkembangan Buletin MBI edisi kali ini. Ingat, teruslah mematuhi SOP untuk kita mengekang penularan wabak COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Kita keluarga Malaysia. Dengan itu, Assalamualaikum dan jumpa lagi.